Assalamualaikum dan salam hormat MG Flash IDC 6 petang bersama saya Arina Aspar berita utama Bekas menteri besar Pahang Tan Sri Adnan Yakob hari ini bertembung dengan peguam sensati, sensasi Siti Kasim di kompleks mahkamah Kuala Lumpur ia menjadi perhatian apabila kedua-duanya bertikam lidah mengenai isu orang asli berikut rakamannya orang sini ah, ha. yeah, Dia besar Dia dah besar Ya Dan don't talk Yang uh. kurang ajar aja, You kena beri hormat Kepada semua orang Campur pasal apa Campur pasal apa Dia campur Aku dihulur-hulur dengan Kau campur No no What you need to allow me What about him What about him I have a job here What about him Ya. Penyanyi dan komposer Yasin Sulaiman hari ini dilepaskan serta dibebaskan dan diperintah kembali ditempatkan di Hospital Bahagia Ulu Kinta Perak sehingga diperkenan Sultan Selangor. Keputusan berkenaan dibuat Mahkamah Rayuan hari ini ia sekaligus mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam yang menjatuhkan hukuman penjara seumur hidup dan 16 sebatan ke atas penyanyi dan komposer itu selepas didapati bersalah atas tiga pertuduhan dadah dihadapinya Perkara itu diputuskan panel hakim diketuai Hakim C. Mama Ruzima Ghazali yang bersidang bersama-sama Datuk Colin Lawrence Sukira dan Datuk Azmi Arifin selepas menerima rayuan akhir di Mohon Yasin atau nama sebenarnya Muhammad Yasin Sulaiman, 49 tahun. Pada 22 Ogos tahun lalu, Hakim Datuk Nur Syahidah Awang menjatuhkan hukuman itu selepas membenarkan rayuan pendawaan selaku perayu ke atas keputusan Hakim Mahkamah Session Petaling Jaya Faiz Ziauddin yang melepas dan membebaskannya. Formula A, B, C, D, E boleh digunakan barisan nasional BN untuk menawan semula negeri Kedah daripada tangan Perikatan Nasional PN. Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Suri Ahmad Maslan berkata, kaedah aktiviti berpadu calon data dan emosi ternyata berkesan dalam lima pilihan raya kecil PRK sebelum ini. Menurut beliau, aktiviti yang berterusan berpadu semua jentera calon yang terbaik, data yang amat penting dan emosi pengundi yang stabil di tempat PRK diadakan. Katanya formula itu telah membantu BN menang di Tioman, Pelangai, Nenggiri, Makota dan Air Kuning. Ulas Datuk Ahmad jika terus diaplikasikan dengan bersungguh-sungguh, beliau percaya ia boleh berjaya bukan sahaja dalam PRK, malah dalam pilihan raya negeri dan umum. Merujuk kepada kekalahan BN di PRK Sungai Bakap, beliau berkata faktor emosi pengundi menjadi kunci penting dalam setiap pilihan raya di mana ketika itu beberapa isu seperti titah adendam, black rock, subsidi diesel serta masalah tekanan air rendah walaupun tarif naik. Bagaimanapun pada PRKI kuning emosi pengundi lebih stabil dan itu membantu kemenangan BNPH. Sebagai kesimpulan katanya menjaga kestabilan emosi pengundi amat penting untuk masa depan. Had pembelian beras putih tempatan 10 kg berharga RM26 kini dinaikkan kepada 5 kampit bagi setiap transaksi berbanding 2 kampit sebelum ini. Menteri Pertanian dan Ketua Jaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu berkata kelonggaran itu diberikan selepas mengambil kira permintaan dan keperluan semasa pengguna yang memerlukan khususnya bagi Ketua Isi Rumah KIR Miskin. Beras putih tempatan bersubsidi juga terus digerakkan secara menyeluruh sehingga pertengahan April sebanyak 3.16 juta kampit beras 10 kilogram telah diagihkan melalui 47 ribu premis runcit yang berdaftar di seluruh negara. Negeri-negeri seperti Selangor, Kedah, Perak, Johor mencatatkan jumlah agihan tertinggi. Langkah ini menjadi antara usaha penting kementerian untuk menjamin keterjaminan makanan. Terutama beras menjelang hari raya berah putih tempatan boleh dibeli lebih daripada 2 kampit tak lebih daripada 5 kampit uh, artinya mereka yang duk sebut berah putih tempatan sekarang ni uh, pergi belilah, banyak sebab sekarang berada di pasaran lebih daripada 3 juta kampit yang sedang dan yang telah sedang dipasarkan sekarang Susulan langkah yang diambil Datuk Seri Muhammad berkata Jemaah Menteri turut menzahirkan pujian kepada KPKM dan menyifatkan kawalan harga musim perayaan tahun ini sebagai antara yang terbaik dalam sejarah. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Perhimpunan Bulanan dan Majlis Ramah Mesra Aidilfitri Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM 2025 di Maib Serdang hari ini. Jabatan Pendaftaran Negara JPN menafikan dakwaan mesej tular bahawa terdapat pegawai Kementerian Dalam Negeri KDN mengunjungi rumah orang awam untuk membuat pengesahan kad pengenalan. Kenyataan itu dibuat susulan satu gambar di media sosial dan aplikasi WhatsApp ditular yang mendakwa perkara berkenaan sedang berlaku. Ia menegaskan individu dalam gambar berkenaan bukan kaki tangannya atau mana-mana agensi -mana di bawah KDN. Kata kenyataan itu lagi gambar berkenaan merupakan gambar lama yang ditularkan kembali. Sebelum ini tular gambar di media sosial dan aplikasi WhatsApp yang mendakwa ada pegawai KDN membuat lawatan dari rumah ke rumah untuk membuat pengesahan kad pengenalan. JPN berkata penafian mengenai perkara itu pernah dibuat oleh KDN pada 9 September 2024 dan turut disiarkan oleh portal sebenarnya .my. Seorang penunggang motosikal maut dalam kemalangan membabitkan lima kenderaan di kilometer 1.6 Lebuhraya Utara Selatan yang menghala ke pusat bandar Penawar Johor. Nahas pada jam 6.25 pagi tadi melibatkan dua buah motosikal dan tiga buah kereta. Timbalan Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Superintendent Azrul Hisham Muhammad Syafiq berkata hasil siasatan mendapati kemalangan berlaku apabila mangsa yang menunggang motosikal hilang kawalan. Beliau memberitahu lelaki berusia 23 tahun itu bergerak dari kempas hendak ke arah Johor Bahru dan apabila sampai di tempat kejadian, motosikalnya hilang kawalan dan terbabas sendiri lalu terjatuh di lorong kanan. Pada masa yang sama, seorang lelaki tempatan berusia 33 tahun yang menunggang motosikal dan pemandu kereta yang melalui lokasi berhenti di lorong tengah dan kanan untuk membantu mangsa. Bagaimanapun, sebuah lagi kereta yang dipandu warga Singapura datang dari arah belakang telah melanggar kenderaannya dan kemudian berempuh mangsa yang terbaring atas jalan raya dan menyebabkannya meninggal dunia di tempat kejadian. Pelanggaran itu turut menyebabkan penunggang motosikal yang cuba membantu patah kaki dan sedang menerima rawatan di Zon Kuning Hospital Sultana Aminah HSE. Seorang penunggang motosikal maut dalam kemalangan melibatkan tiga buah kenderaan di Jalan Pintasan Merapok, Kampung Meragan di Lawas Sarawak. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Bomba dan Penyelamat Sarawak berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung nahas pada jam 10.16 pagi tadi. Menurutnya sebaik tiba di lokasi, pihak bomba mendapati kemalangan melibatkan dua buah kereta dan sebuah motosikal yang dinaiki warga Indonesia. Katanya mangsa disahkan meninggal dunia di tempat kejadian manakala pembonceng pula mengalami kecederaan parah dan dikejarkan ke hospital berhampiran. Memandu salah satu kereta bagaimanapun hanya mengalami kecederaan ringan di bahu. Mayat mangsa kemudian telah diserahkan kepada pihak polis untuk siasatan lanjut sementara punca kemalangan masih dalam siasatan. Polis menahan semula seorang lelaki yang melarikan diri daripada tahanan ketika hendak dibawa ke lokap ibu pejabat polis daerah IPD Baganda di Perak dalam tempoh kurang 5 jam selepas operasi mengesan orang kena tahan OKT itu dijalankan semalam. Ketua Polis Negeri Datuk Nur Hisam Nurin berkata, suspek berusia 27 tahun yang dipercayai terbabit secara aktif dalam kes samun sekitar negeri itu ditahan semula pada jam 8.22 malam di sebuah taman di hutan melintang. Beliau berkata operasi op tutup dan op kesan dilancarkan oleh IPD Bagan Datuk sekitar 4.15 petang hari sama bagi memburu OKT terbabit yang melarikan diri dari pekarangan IPD Bagan Datuk dalam keadaan bergari dan memakai pakaian lokap. Datuk Nur Hisam berkata suspek pada mulanya lolos apabila bertindak menolak anggota polis yang mengiringinya ke lokap sebelum memanjat pagar ke arah jalan utama perampiran IPD Bagan Datuk dalam keadaan bergari. Dalam kenyataannya, beliau memaklumkan dia ditahan semula pada 8.22 malam tadi. Menurut beliau, kes disiasat mengikut Seksyen 223 Palang 224 Kanun Keseksaan. Enam penunggang P-Hailing yang membantu polis menahan seorang peragut minggu lalu menerima surat penghargaan Ketua Polis Melaka, Datuk Zulkhairi Muhtar. Ia disampaikan pada perhimpunan bulanan Ketua Polis Melaka di Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Melaka, Bukit Beruang hari ini. Salah seorang penerima anugerah, Muhammad Haikal Muhammad Yasin, 22 tahun berkata, dia pada mulanya hanya berniat membantu polis menangkap penjenayah. Sementara itu, Abdul Aziz Ibrahim, 55 tahun yang turut terlibat berkata mereka telah lama mendengar mengenai kegiatan penjenayah itu dan bersyukur apabila akhirnya suspek berjaya ditangkap pada 23 April lalu. Terdahulu, Haikal dan rakannya bergegas ke sebuah pasar raya selepas diberitahu rakan berkaitan kerja dan ragut pada 12.16 tengah hari sebelum berjaya menahan suspek yang berselisih dengan mereka. Tindakan pantas mereka turut tular menerusi video berdurasi 46 saat yang menunjukkan suspek dicekup dan diserahkan kepada polis di lokasi kejadian. Berita itu mengakhiri MG Flash hari ini. Kekal setia bersama Malaysia Gazette untuk perkembangan berita terkini hanya di platform media sosial kami, Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Saya Adina Aspar. Assalamualaikum dan salam hormat.